sampaikan semalam. Tapi tak buat video sebab semalam kan hujan kan. Nah, jom kita pergi kat sana. Tapi nak minum dulu. Ha, ni tu lah. Bangunan-bangunan ha. Kita nak siap. Ha, tak tahu dah berapa lama siap. Ha, jom kita pergi makan dulu. Okay. Dah lama dah tak datang sini kan. Ha, okay. Ha, ni nampaklah. Ha, katanya dia panjang besar je. Tak tahulah dia bertingkat. Ni, saya suka tengok bas ni. Ha, bas orang kata dekat Kuala Terengganu. Sekali naik aja ha. Pergilah mana-mana. Kuala Terengganu punya Pasar Payan. Tapi saya pula lepas bawa makan kan. Ha, ni area belakang. Ha, yang kata apa ya? Jambatan yang apa nak panggil tu. Dia macam London Bridge tu lah. Ha, saya pun tak pasal area dia kat mana. Ha, ni sebab daripada belakang ni. Ha, sebab ramai dia. Sebab saya tadi masuk daripada depan. Memang tak nampak. Okay.
Okey. Saya nak melintas. Mana-mana dia? Mana London? Ha, dia macam London Bridge. London kan, nah itulah, ha tu menara dia. Saya daripada belakang ni tu yang tak nampak sangat, tapi jalan jauh ke sana tu, ha ha tu satu ujung tu tourism pilgrimage tu, kita tadi tu kata dia nak mancing pun pulau kat sini paling banyak, ha kat Terengganu. Orang sana tu dia masih Pulau Buyung rasanya. Dia sebab takik. Dia sebab takik Pulau Buyung. Dia dekat dengan Masjid Kristal. Suka tengok tu, ha ferry tu. Ni kita pasti air sport kan, pasal tu macam air sport. Nak beli keropok tak? Thank you.
lah dari segi pandangnya. Oh cantik. Asal sini, kan ini kan? Asal.